Malay hura nang. Malay hura. Bilai bilang hura. Siapa? Hinjau lah bude. Lagu mana ni? Sikit ko. Kari apa ni? Jat mung punya. Ang selang mesle. Tala isa siya bilai isa. Wei bung bai. Hinjau ni no kor ni. Ah, selain itu lapai ni, bos orang itu lapai ni, naik doh. Ini yang kita ni kaya, on duty. Aduh. Hei, bos orang dia ni. Hei, balik. Si balik. Tabla. Put on in my black. Mate, momo, lago, momo, just want to know you. Momo, this drink, please, la. Think that on a momo, da dung, eh? Oh, Chaomin, Chaomin. Quota. Yes. Money bear, skin. Momo, my neck, that. Lafayette, boy, boy. Order pun mana nih? Order kelamba pun kan? Nah, mana? Yap dia nak nato, yap dia nak. Google sahaja. Google sahaja. Nah, bos muthari momo. Oh, direct. Nih momo mana ikhda? Wah, sanksi lu kira biang. Bisang jaga beb, beb clip mau biang? Beb piting kelam nih bisang. Unjus taka, unjus taka nih. Mesti susu susu tular eh. Pitting up, pitting up. Alah kan. Peni bima, sakit ni. Ni dong. Dah di rumah dong. Dah langgan dia, dah langsung dong. Dah langgan dia. Mumu ni, yo. Pih mumu mana? Muka ni nama. Eh? Muni wo nang go. Nih nih, ayam mana? Mari dong, kubur kubur. Mari dong. Mana? Mana? Epo so nih juga. Oh my god. Tangwe musi. Lagau. Kita dong mandau. No, kita dong mandau. Eh, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas, enam belas, tujuh belas, lapan belas, sembilan belas, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas, enam belas, tujuh belas, lapan belas, sembilan belas, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas, enam belas, tujuh belas, lapan belas, sembilan Udah kelam ni ya, nih. Lang biasa. Dihun dong juga. Kasih be. Yes. Piting kelam je, bayi mana? Ambil ni, ambil ni. Bila malas, ambil lagi. Udah bisu mana bisu kelam, macam apa? Besar, business and loss. Macam kelam mana gue be? Nih, pikir mana sah semua langgar gue sih. Ini YouTube kan lang. Kamasih. Sinyal tu hidup. Paling. Manling huran. Korol korol kamasih ni. Manling huran deh. Mau korol kamasih ni. Korol korol deh. Lalu, alde. Kira mana sah mungkin gue. Ini company mana ni. Nee, zina. Kasih ya, cukup ibu. Kita malang YouTube lah. Nee. Mana itu cuman nak gula? Kamu jadi apa? Youtuber. Tema bi, mana sih? Na. Bukan ni interview lah, fikir ni kamu jadi apa? Hmm. Abi mana? Bi mana bi? Bi bi bi. Ini jangan nak youtuber tu. Bi mana bi? Kobai. Kobai. Hode asal hode. Kamu ini ada kamu mau hode. Pan. Pan tu nama bi? Pan tu apa? Nang lalian deh. Asal. Oh marung nai. Aw. Deh deh. Sade. Hmm. Zaman awak sudah sekolah kali. Nah, awak ni halal nali ni tu je kan aku. Nah, faham, jauh sahaja.